kamu memilih untuk jadi keeper pada Indonesia? Saya sebenarnya tak pandai lah main bola-bola ni, nak kerja bola. Okey, pusing. Okey, tengok. Satu. Dua lagi sikit bang. Baju nampak ni bang. Tiga. Bawa sikit. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Tenang. What? Pusing. Satu. Rapat sikit. Dua. Tiga. Lima. Tunduk. Laju sikit. 8. 9. Satu lagi. Okey, tenang. Because I know somewhere deep down in my heart Go. Pusing bang, pusing. 1, 2, sangat cantik pada aku. 9. 10. Bang terus sekarang. Tenang lah. Depan lagi. Zombie. No God 1, 2, 3, Sepak. Watch this. Guys, jangan lupa subscribe channel kami dan klik button notification dan jangan lupa like and share. Support kami guys. Dah